Okay, Assalamualaikum. Tutorial hari ni. Okay, masuk dulu page OMST. Nampak tu dia punya address. Okay, lepas tu dia keluar OMST. Kita pilih. Dia ada banyak option. So, kebanyakan kita pakai Windows, OS Windows. Okay, kita install dia punya. Satu, kita ambil MyTrust ID untuk OS. Okay, kita klik. Dia akan download lah. Benda ni akan download. Saya tahu pasal apa. Ramai kawan-kawan tak boleh detect USB. Dia tak boleh detect USB sebab tak install benda yang first ni. Token JC driver. Hat tu pun kena download juga. Kalau tidak, dia tak detect kita punya USB token. Okay, mula-mula kita buka ni. Klik. Bila dah download. Klik. Okay. Kita klik. Ni hat driver token JC ni. Jangan extract. Kita terus klik tang tu. Okay, klik. Dia akan run lah. Run sendiri. Okay, klik run. Jangan tak klik pula. Okay, klik run sekejap. Dia start install. Nampak tu. Soft Cert Authentication Client. Okay, dia ada banyak bahasa. Boleh pilih dah. Mula English. So, kot nak pakai bahasa Korea ke, Czech Republic ke, Uganda ke, boleh pilih tang ni. Tapi kita pilih English lah, mudah. Okay, dah pilih English. Next. Okay, ni dia punya license agreement lah. Sebagai lawyer, kita kena baca. Okay, mula-mula. First page. Okay, kita baca. Okay, dah selesai kita baca. Bila selesai baca, kita klik. Okay, I agree. Tak apa, tak tahu. Next. Next, dia pilih folder. Next. Okay, ambil yang first. Hat, tak usah duk ambil hat nombor 2. Gatai. Okay. Next lagi. Okay, sekejap lagi dia install. Bila dia install sekejap lagi, kita tunggu je lah. Few minutes dia kata kan. Dekat berjam jugalah. Tak ada lah berjam. Kalau komputer laju, pop. Set ya. Okay, settle. Yes. Tunggulah. Tunggu saat sampai dia habis lah. Puk, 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 puk. Jalan, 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 jalan. Minum air sat. Okay. Time ni lah duk WhatsApp duk masuk. Tunggulah sat. Sabar. Saya buat video. Hang ni abai. Tunggu sat. Okay. Okay, dia jadi lagu ni bila dah install. Okay, kita pi install hat tu pula dah. Apa nama? Kita pi ambil yang MyTrust ID pula. Okay. MyTrust ID ni pula, bila kita klik, kalau kita tak cukup software, contoh, okay, kita klik, tengok. Okay, klik 2 kali. MyTrust ID, dia akan kata, siapa yang tak ada net frame apa jadah tu, kena install lah tu dulu. Okay, so kita install. Yes. Pop dia. Sekejap dia keluar lah, dia install kat bawah. Dia download kat bawah tu, benda tu. Net apa berjadah 6.4 apa tu. Okay, sekejap dia tu, kita pun install benda tu. Okay, open. Open. So dia run. Okay, dia akan install. Pum, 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 pum. Siap. Microsoft Net. Okay, macam biasalah. Agreement sebagai lawyer kita baca. Ya, baca. Pop. Yes, agree. Next. Okay, kita tunggu. Benda ni lama. Jangan tak sabar. Lama, lepas tu dia akan install slow-slow. Slow, memang slow sangat lah. Okay, lepas tu finish. Lepas tu restart komputer dulu. Kalau tidak, dia tak boleh baca. Restart komputer. Okay, restart. Pum, padam komputer. MBKI ni. Tutup. Okay. Okay, dah restart. Tadi kita cari balik installer kita tu. Klik ya dekat program tu. Kita cari MyTrust ID tu. Dia keluar balik ni lah. Kau nak install balik pun tak apa. Nak download balik pun tak apa. Okay, lepas tu dia. Kita klik. Okay, dia klik. Dia keluar tu. Kita klik balik. Dia akan install lah. Dia install apa semua. Pumpak, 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 pumpak. Tunggu set. Okay, dia install. Next. Okay, next lagi. Folder tu hampa tak payah baca lah. Bukan hampa faham pun. Okay. Tunggu set. Dia kata wait a minute. Toh, take few minute. Okay, settle. Ni saya bagi cepat lah. Oh, selesai. Installation complete. Okay, dia akan keluar ikon dekat desktop tu. MyTrust ID. Okay, klik tang tu. Klik tang tu dan dalam masa yang sama juga, pastikan token dah pasang. Nah, tu dia token. Punca yang kawan-kawan semua tak detect token tu, tak sebab tak install hak mula-mula tadi. Token JC driver tu. Ha. Okay, MyTrust ID. Dia keluar. Okay, yes. Apa bala tak tahu, kita yes dia dulu. Okey, dia keluar hitam tepi tu, tak payah takut. Dia nak baca-baca sat, kita tunggu sat. Jangan terus-terus tekan. Kod dia tak dan nak berdampah. Okey, lepas tu kita tunggu sat.
Lepas tu kita klik kat situ, my certificate. My certificate lah, bukan your certificate. Okay, ambil USB token untuk lawyer lah. Okay, klik. Lepas tu kita masuk password token kita tang tu. Sebab dia dah detect dah tu. Kalau tak install yang JC token driver tu, dia memang takkan detect. Okay, yes. Dia akan keluar kita punya ID. Tak jaya. Ha, tu. Tekan pop. Okay, keluar. My Trust ID tu nampak Muhammad Hakimi bin Syari. Bukan Tom Cruise, dia keluar Muhammad Hakimi bin Syari. Okay, saya katuk lah sebab ada nombor IC, alamat rumah, nombor kereta semua. No. Okay. Selesai. Bolehlah drive apa nama filing. Okay, bye.